Hello adik-adik, mari belajar membaca gabungan suku kata Kevi, Kevi bersama dengan Teacher Aki. Be-aba, ba. Be-obo, bo. Be-ebe, be. Be-ubu, bu. Ce-aca, ca. Je-uju, cu. Ke-uku, ku. L-ala, la. Pe-apa, pa. Te-ata, ta. Bapa, be-aba. Pe-apa, pa-pa, papa. Pata, be-aba. Te-ata, pata, pata. Baju, be-aba. Je-uju, pa-ju, pa-ju. Bola, be-obo. L-ala, bola, bola. Beca, be-ebe. Ce-aca, beca, beca. Buku, be-ubu. Ke-uku, buku, buku. Bagus adik-adik, mari kita baca bersama-sama. Papa, papa. Bata, bata. Baju, baju. Bola, bola. Peca, peca. Buku, buku. Oke, itu saja untuk hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye-bye adik-adik.